Assalamualaikum. Di sini adalah TM, pejabat TM yang lama. Sekarang dah jadi sini. Tahu aku sudah lama ni ditinggalkan, sekitar mungkin dalam 10 tahun macam tu. Okey, aku nak explore dulu. Jom aku bawa korang masuk. Cari jalan. Bob, kau sini, Bob. Aku masih di depan. Terima kasih. Aku di blok pertama tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Agak susah aku nak masuk sini. Tengok. Jadi aku minta maaf pada korang kalau rakaman ini ada sedikit goyang. So aku masih di blok yang pertama lah. Bismillahirrahmanirrahim. So, macam mana aku nak masuk dalam tu dengan keadaan yang dah bersemak? Kita cuba je. Oh. So tempat ni berdekatan dengan jalan besar. Kalau tengok itu ada jalan, ada kereta yang lalu. So aku takkan ke sana lah. Agak bising. So mungkin aku jarang akan buat explore macam ni ya. Mungkin aku akan buat penceritaan kisah-kisah seram, pengalaman semacam explore, ataupun aku akan panggil orang untuk tanyakan pengalaman seram, macam cerita seram lah. Jadi kemungkinan ini adalah explore yang terakhir, ataupun insyaAllah tengoklah kalau ada waktu yang sesuai lah, mungkin aku akan explore. Tapi aku tak sekerap macam dulu lah, selalu buat explore di tempat-tempat usang lah. Mungkin akan jarang lah aku buat. Jadi aku akan lebih kepada dekat apa, dari segi penceritaan je lah. Tapi aku akan ada explore, tapi cuma jarang je lah. Okay. Itu je lah yang aku akan beritahu korang. Jom kita sama explore. Jadi menurut Syaril, dekat belakang tu ada bangunan lagi yang lama tu. Seperti yang korang nampak view dari drone lah. So kita sini dulu, nanti kita akan pergi ke sini ya. Sebab Syaril cover di bahagian ini, jadi aku tak nak ganggu rakaman dia lah. So kita sini dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim.
kan malam ini nanti kami akan explore. Tapi tengok keadaan lah. Tengok keadaan. Kalau aku tak penat, Syaril tak penat, kita akan explore malam hari ini juga. Tapi kalau penat, mungkin minggu depan lah kita orang akan buat malam. Kalau boleh kita orang buat malam. Tapi kalau tidak, kalau tak boleh buat malam, kita orang akan siang ni je lah. Ini petang lah, dah dekat nak pukul 6. Okay lah. Dah tadi aku lupa bawa untuk connect ke mic, external mic. Harap korang dengar lah apa yang aku bebelkan ni lah. So tengok lah, ada banyak botol. Ni dia buat apa benda ni? Banyak botol ni. Ke dia orang buat tembok? Tahulah. Pelik sangat tu. Kalau korang tahu, sila komen lah. Kenapa dia buat macam tu? Tengok dengan dinding ni. Ni butter. Yang tu botol. Tak tahu lah. Jadi okey, kita pergi sana lah. Harapnya boleh pergi ke sana lah. Aku nampak macam semak tu tinggi tu. Kita cari juga mana bangunan yang saya cakap tadi. Mungkin ni kot. Kita pergi je lah. Oh, ada jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Semak tu. So inilah dia. Kita cuba situ. Oh, ni ada tingkat atas tu tapi macam dah roboh dah. Tengok dulu. Oh, mana boleh masuk dalam tu? Semak. Oh, ni yang tangga yang Syaril cakap tadi tu. Pula tu ada kain merah. Mungkin tanda kot, tanda land survey, sukat jalan tu. Bukan sukat jalan, sukat tanah. So ini adalah jalan tar. Bismillahirrahmanirrahim. Explore petang ni mungkin aku cover seluruh area lah kalau boleh.
tak boleh lagi ya. Bersemak tu. Oh, ini ada jalan lagi. Oh, waduh. Wish. Ada jalan tu. Mungkin ada jalan untuk ke sebelah sana. Tak berani masuk lah. So, kita pergi ke sana lah. So, sini lah. Apa benda macam ink. So ni adalah gundan yang keberapa, aku pun tak tahu. Mungkin gundan yang ketiga. Oh. Syaril pun dah habis rakaman dia, jadi tinggal aku dia lah. Jatuh pula. Aduh. Wish. Ni printer lama ni. Apa? So mungkin ni habis. Bismillahirrahmanirrahim. Itu tandas. Oh, semak oh. Mana dah lalu. Okay. Alhamdulillah selesai juga explore pada waktu petang ni. Mungkin tunggu malam lah. Mungkin minggu depan ataupun malam ni kita tengok dulu lah. Kita kena study dulu kawasan-kawasan ni sebab aku nampak bahaya malam-malam. Orang tengok dah tu semak dia tinggi tau. Risau pula. Jadi di sini kot. Assalamualaikum. Okay, kita cari jalan nak keluar. Sebenarnya sesap dah ni. Oh, tidak. Ada jalan di sini.
Jom. Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Akhirnya, alhamdulillah, kami akan explore di sini waktu malam dan untuk merasa suasana malam sahaja, itu sahaja. Jadi, jomlah kita masuk ke dalam. Itu Syaril dengan aku, dia tengah live TikTok. Oke, jom. Oke, Rel. Oke, stop. Bismillahirrahmanirrahim. Belum apa kita memang. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kau, Rel? Tu hati-hati sikit ada tali. Okey, jom. Si. Oh. Ada tali. Ini pasal juga biasa. Iyalah. So, kita pergi ke sana. Situ. Bismillahirrahmanirrahim. Syaril tengah live di TikTok, so aku kena jauhkan diri daripada dia dulu. Sebab dia akan kedengaran suara dia nanti. Bismillahirrahmanirrahim. So itu sebelah situ aku sini dulu, ada tikus. So oke, kita akan melalui di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum wa ala ibadillahi as-salihin. Jam sekarang menunjukkan pukul 11. Kami mula awal tadi ya. Satu pintu yang lama. Jadi nama Syaril
Mas itu. Oke. Kita akan menelusuri di jalan belakang ni untuk menuju ke belakang. Sampai ke Menjur, saya pergi ke sawah. Oi. Oi. Hah? Dapur. Ya dapur. Dapur. Barang-barang yang Di baru kimia. punya macam asid. Jadi kami tak boleh nama dekat sini sebab dekat situ adalah jalan utama dan tempat traffic light. Jadi kami akan pergi ke sebelah sini. Okey, jom. Aku takkan membebel lah. So aku akan banyakkan diam lah. Okey. Jom. Lawan maju panggil ini buka petai. Tunggu petai yang masuk buku. Okey. Dia lanjut. Itulah. Kami punya orang ini. Lady malam tapi lady. So itulah. Aku nak bawa korang ada lubang Asia. Itu jalan Asia seperti mana korang tengok di video yang petang. Okay. Dah ditutup dia. Dah tutup lah. Dah tutup. Jadi kau tahu sih jalan tu. Kan yang sebelah mana ni? Mananya kita siap tak limpas dari situ lah. Situ ada nak? Situ ada masuk? Dua saja. Dua tu aja. Kita cubalah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, pada tu jalannya tu sebenarnya. Ini adalah kecut aku. Ingat apa dah tadi? Rupanya kapal terbang. Ini yang aku kata hari itu explore pada waktu petang yang ada bangunan lama sini yang aku tak berani masuk. Menurut untuk pengetahuan korang, kami explore waktu malam ni adalah hari yang lain lah. Saya ada dengan dua, iaitu Syarullah ataupun saya solo. Siapa masuk lagi? Tinggal nampak solo lah. Siapa masuk lagi? Siapa kita? Ya lah. Dia ada tu aja guna ni. Oh, tu aja guna. Guna punya ada jalan. Jalannya ada tapi ya dia takut tembus awak sebelah nun. Ni gunanya projek tu. Oh, sebab spotlightnya cincin 7 lah ya. Jadi 10 lah. Seda Bunan kah itu?
Bunan kah? Macamnya. Ya. Oh. Ini dah bisa baca apa ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum wala ibadillahi salihin. Ada bulan ya. Aku udah mulai memang. Jadi so inilah keadaan pada waktu malam. Tempat yang jalan kecil ya. Di bagian sini. Bila kau lihat ni? Oh, sudah. Oh. Hati-hati jalan. Situ ya. Saya dapat kah? Dapat kah? Dapat kah? Oh. Okey. Ya, Dah. macam dah kena. Okey. Okey, ini ya. Jika orang pun tak ada halangan, saya akan masuk puasa ni bentar lagi lah. Yang akan kemungkinan tunggu dia pada di kondom lah. Aku dah terdengar bunyi sesuatu. Lagi lah. So, Okey. Yang sedang follow, boleh subscribe. Saya ada Facebook pula, boleh Facebook. WhatsApp saya macam mana? Siapa nak ikut social media ni boleh. Okey, sebelah kanan saya ada tu kilang kan? Tak tahu kilang apa? di Belanun teh kilang. Kanan teh kilang ni dah jam bangun. Oh, Dan Telekom tu siapa hanya tingkat apa tu? tu tinggal 2 ya. Keduanya lah. Tapi ada tanjak apa? Oh. Hati-hati kan. Ya aku tahu. Kanan dia ni kau. Benar Betul, ya. Si bawang masuk. Aku ada kau si bawang masuk. Si perlu lah masuk. Ada. Dah okey, yang siapa yang bagi apa-apa tu boleh bagilah. Saya ni lama pun orang tak sombong tak apa ni. Satu, dua jalan ni. Okey, ini ada pokok petai ya. Kalau orang Semenanjung tak pandai cakap, petai. Boleh makan? Kopi rumah mana, Bu? Ya, Lidah situ. banyak. Lidah banyak. Jadi Oh. tiga jalan. Ada tak? Boleh cepat jalan. Situ asaku dapat masuk kah? Kan? Oh ya, nak. Olah nun aja nak. Oh, Apa dah tu? kalau tu. Ni tanjak tu. Ya, nak pada teh. Ya, nak kebadah teh. Sebenarnya aku pelik tempat ni. Yang itu aku dengan Syaril explore sini tapi kita orang berpecah. Jadi aku heran jalan ni macam lain. Pelik tu. Okey, di sini ada tangga ya. Kalau boleh banyak boleh. Macam dekat situ tadi. Kalau korang tengok video explore petang tu, kan aku ada ambil video yang ada dalam pasir tu. Tapi kami nak masuk tadi, jalan tu tertutup. Pelik lah. Pelik. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, ini ada 2 tingkat. Okey. Satu bawah dan tempat tapak ya. Tapak Telekom lama. Lebih di bawah. Dua tak connection tu. Oh iyalah. Akan datang dari situ lagi kah? Mun naik Mun lah. dia apa? Jadi bangunan yang terakhir ya untuk kami explore malam ni. Kami tak lama malam ni sebab tempat ni tak besar. Kenapa tripodku ni goyang-goyang? Buat hal betul lah tripod ni. Kita orang dah minta izin tadi ya dengan security yang jaga sebelah tu. So sesiapa yang nak explore di sini jangan memandai-mandai dia masuk terus tanpa minta kebenaran lah. Jalan yang ketiga. So ni yang ada lubang tu yang aku mention tu. Jalan keempat. Sayang lah. Jalannya. Jangan apa kan? Kita jumpa tadi. Oh iyalah. Yang dari depan. Ni jalan ni. Betul sih jalan tu? Betul kah? Ada betul? Bukan situ Karel. Aku tengah tunggu Sarel habiskan dia punya live dulu. Alhamdulillah selesai untuk explore malam, untuk menguasai suasana malam. Tadi ada polis lah di lalu. Jadi tak apalah, dia orang tahu kita orang buat kerja. Jadi ini saja dari aku. Semoga kita jumpa lagi di lain-lain video, insyaAllah.